Ya Om. Yo, silakan. Wuhui. Wuhui. Akan begini terus. Hah? Akan begini terus. Iya. Yang penting jangan buka mulut. Hah? Jangan buka mulut. Kalau ada acara bu? Ya, siap. Wuhui. Om Dev di depan. Bersama Om Dev. Yo, ih. Kan belajar. Ini pedali. Ayo. Yap.
kiri om. Kiri. Good. Ya ya. Sorry. Nggak apa-apa. Si om. Sip. Silahkan ya om. Ayo om, silahkan om. Wait, money.